Sebanyak RM800,000 diperuntukkan bagi menaik taraf Pasar Menggong sekaligus menjadikan kawasan itu sebagai tarikan pelancong di Alu Gajah. Ketua Menteri Datuk Seri Utama Insinyur Ejaz Harun berkata, sebanyak RM500,000 diperuntukkan Majlis Perbandaran Alu Gajah MPAG, manakala RM300,000 telah diluluskan Ahli Parlimen Alu Gajah, Datuk Koh Nai Kong bagi tujuan itu. Beliau berkata pihaknya perlu melakukan perubahan untuk mengangkat taraf fasa itu seiring dengan peredaran masa. Sebelum ini, tahap kebersihan di Pasar Menggong menjadi bualan orang ramai, terutama pengunjung setia kawasan itu, disebabkan ia antara pasar utama di Bandar Alu Gajah. Namun berdepan masalah kerana dipercayai tidak dijaga dengan baik oleh para peniaga. Beliau berkata demikian selepas lawatannya ke Alu Gajah bertujuan mendekati masyarakat sekitar sekaligus mendengar luahan dan pandangan mereka bagi meningkatkan lagi imej daerah tersebut. Terdahulu, beliau bersama wakil jabatan dan agensi kerajaan negeri turut mengadakan lawatan ke tapak program Kebun Komuniti Hijau Agensi Antidadah Kebangsaan AADK bertujuan sebagai satu landasan bagi memupuk semangat kalangan bekas penagih ke arah positif. Beliau meluangkan masa kira-kira sejam meninjau tanaman cili, kolam ikan keli dan kawasan ternakan arnab yang diusahakan bekas penagih di kawasan itu.